Okey, dia bunyi dia bunyi tuh tu bila ada ha kat sini. Tapi dia tak ada huruf ha. Waktu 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 di sini. Oh, nin. Oh, nin ada. Waktu di sini. Okey. Fitadlil. Okey. Bi ashabil. Fil. Lagi sekali. Bi ashabil fil. Okey. Ni okey, yang ni ni tak pisah. Cayok-cayok. La ala khulukin azim. Okey ni. Fi ba'da za likaz dika ba'da zalika zanim ba'da zalika zanim alhamdulillah zanim za tu tak panjang zalika zanim okey ni zalika Zalika fauzul azim. Okey, alhamdulillah. Muktadin azim. Lagi sekali. Muktadin azim. Okey. Bal ajib tawayas. Kadang-kadang mata buaya tak nampak. Dia tu saya rasa kena tukar power tu. Power apa ni? Ni gigit di muka. Iyalah maksudnya dia. Tak terai. Kena. Bukan terai. Terai tengok. Boleh tak? Terai. Bukan hari tu dah terai ke? Ni yang baru ke Mak Tin? Nampak. Ni yang Mak Tin kata RM70 tu. Ni masuk celah ni. Boleh tak? Boleh. Try. Asalnya clear. Pakailah. Kenapa pakai hal ni? Mata kita bukan yang kuasa ni. Kau tak tahu komputer macam mata. Boleh. Itu kelam berasap. Eh, nampak dia tengah. Oh, kecil muka kau dah. Ya, tapi awak rasa kau terang tadi tak? Habislah. Alah, habislah dia anam. Okey. Sahur Azim. Ini ke? Okey. Dah lupa. Ini bawah ni. Bawah tu. Bal ajib tawa. Wayas. Wayas ya? Bal ajib wayas. Khurun. Tapi tak bunyi ta tu. Saya nak anda dengar bunyi ta. Ta tak bunyi tadi. Ta. Bal ajib ni. Bal ajib tawayas hurun. Khurun. Ya. Bal ajib tawayas. Ya. Ya. Bal ajib tawayas hurun. Ya. Wa antum. Wa antum dakhirun. Okey. Okey, alhamdulillah. Boleh lah sikit daripada tadi. Okey tu. Kena buat ni. Saya rasa kak kena buat ke macam mata kak? Kuala Lumpur. Kena pergi Kuala Lumpur lah. Jauh lah. Bolehlah balik jalan-jalan ikut kat Mak Teh. Balik Kuala Lumpur. Bapa, bukan lama saya kan kat Mak Teh kan. Berapa hari? Sehari, dua hari. Alah, sesekali Kak Pisah. Sesekali. Orang kata apa jalan-jalan. Orang kata me time.
Me time. Okay. Astaghfirullahalazim. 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 Okay, so yang ni bila sekarang? Kalau boleh rakam ni. Kita hampir kat rumah. Sebukan saya dah rakam. Saya tak rakam lagi. Tak rakam. Ya ke? Tak ada. Nantilah. Kemudian ya, boleh ya? Boleh. Kita buka meja. Okay, boleh. Buka meja apa maksudnya? Kami dah ada rumah. Oh, itulah kata. Aku dengar, aku baca, kau tak boleh dengar. Memang saya galakkan macam tu. Saya galakkan macam tu. Study group. Allah, hai. Petang-petang ke? Petang-petang? Petang abang ada balik. Alah, minta lah izin abang keluar kejap. Seminggu sekali je. Air rumah dululah. Esok rumah kat Mak Teh, esok rumah kat Pisah. Ha, macam tu lah. Study group. Boleh. Memang selama ini saya dah rakam pun. Dapat dua. Saya rakam sebab malam-malam saya ada masa saya. Alhamdulillah. Kata. Ke dengar tu dia tidur. Dengar. Tak tidur, kita tunggu. Alhamdulillah. Okey. 6 dengan 7 ni kat Pisah suruh saya rakam. Betul, saya simpan. Nanti lah umi perit. Ayah malam lah. Okey, itu je ke? Dah ya? Okey, itu je. Okey, nanti saya rakam insyaAllah. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih Kak Bisa. Cayok-cayok Kak Bisa. Okay. Nancor lagi. Cayok-cayok tu dalam bahasa Korea. Semangat. Maksudnya semangat. Kuat tu. Oh, Kak Ida pun. Kak Ida. Oh, Kak Ida apa-apa ni juga nak balik Kak? Awal. Nak cepat. Okey Kak Pisah. Okey. Okey Kak Ida selamat. Kak Ida bawa kereta ya? Bawa kereta. Okey. Hati-hati memandu. Kereta besar. Ini dia bawa kereta besar ke mana? Ada nak hantar barang sekali ya. Okey Kak Ida. Boleh lah jom kita pergi rumah Kak Ida. Ramai-ramai. Betul? Tu jalanlah rumah Kak Ida. Tak apalah. Sama juga ngetih kat rumah Kak Ida. Ngetih minum petang. Kita buatlah potluck. Bawa lah kuih kan. Kita bawa kuih. Boleh je ngaji. Tak pun satu hari ngaji rumah Kak Ida. Boleh? Sesi ngaji rumah Kak Ida. Minum amin. Ya, nak duit. Nak duit pula dah. Sebab dia apa ni? Nak beli kubur je kan? Nah. Aku tak ingat bakal aku nombor rumah. Kekai dah pernah beli dengan saya. Abang beli kubur je tak ada. Tak ada. Boleh order dengan Mak Teh. Okay dah. Okay. Alhamdulillah. Amboi lawa beg kat Visa. Kasih dah satu. Kita punya satu. Ada dua? Ada dua. Tadi dengar dua. Tapi betul lah cadangan saya ingat kan. Saya nak buat macam tu lah. Seminggu sekali saya pergi rumah Kak Pisah. Kita ngaji kat sana. Lepas tu hari Sabtu lah. Hari Sabtu lepas tu rumah Mak Teh. Lepas tu pergi rumah Kak Ida ke kan. Kita buat ziarah lah. Kak Meru. Kalau ada di sini, apa hari ke saya aman ke? Yalah. Ini terakhir. Okey. Ni kusben nak balik makan. Oh. Allah. Bis kelak kat mana sayang? Siapa nak bawa pergi kedai? Pergi kat Abelung. Pergi ajak Abelung. Ya Allah nak beli cekelat. Siapa? Belum. Masih kat buat lagi? Dah sebulan ke? Belum saya rasa. Belum lagi. Rasa dah sebulan dah. Dah 4 minggu dah. Sekejap ya sahabat. Iklan kejap. Rehat kejap. Tengah ramah. Entah kau nak balik. Ada? Ada kat rumah? Ada memang duduk sini. Belum pergi kerja. Okey. Terima kasih Kak Pisah. Astaghfirullahaladzim. Okey. Kak Nyah tak ada. Okey ni muka surat apa 37. Dua lagi kak. Dua lagi. Okey ini saya dah terang dah. Maksudlah orang tak membaca. Okey. Guana tu semalam saya cuti tak baca. Mana dia tetamu ramai. Ya ke? Oh semalam Kak Inan apa? Adik-adik datang? Adik-adik datang? Ya. Oh abang yang kata tak, yang sihat dah itu? Oh baru sekarang dah okey dah? Boleh lah tapi tak ada sangat. Masih lagi ni lah pakai tongkat lah berjalan.
Tak pakai tongkat tapi ni bodyguard lah. Oh, okey. Ada bodyguard. Kasih sahabat-sahabat yang tag tag screen. Kasih ya. Okey, tajuk ni muka surat ikut 6 muka surat 37. Okey, kalau buku pink tu memang tak ada ni ya. Dalam buku pink yang sahabat-sahabat ada tu memang tak ada. Dia berakhir pada sini, pada Al-Kafirin ni. Lepas tu di sini nampak dia terangkan tentang tashil, tentang imalah, bacaan nakal ya. Lepas tu yang ini imalah nampak. Lepas tu yang ni tentang yang nun, yang tambah nun baris bawah tu, nun wasal tu ya. Nun wiqayah ya. Lepas tu yang ini ni yang amzah wasal ni yang saya kata kalau kita kata kita nak baca tu kita tengok pada huruf ketiga. Tapi yang untuk situasi yang ini pada ayat ini dia tidak begitu. Contohnya kalau saya kata sebelum ni saya ajar tengok huruf ketiga baris depan kan. Tapi untuk ayat ni tidak. Ayat ni dia kena baca baris bawah. Dalam surah Al-Kahfi ya, kecuali memulakan bacaan sebab dia permulaan bacaan ni tadi ni dengan perkataan-perkataan ini nampak ni. Ibnu ya, ibnu dalam Quran dia macam ni, dalam Quran dia tulis begini amzah wasal, tak kita tak boleh ikut huruf ketiga tu. Ya, huruf ketiga baris depan tak, yang ini untuk ayat ni dia tak boleh ikut huruf ketiga ya, dia kena baca baris bawah nampak tu, dia dah merahkan siap-siap dah. Ibnu alaihim bunyana ya. Okey, dan untuk buku ni kan tak ada ya dalam saya punya apa semalam ada sahabat tersilap belilah, dia ingat dalam beg kuning tu buku ni, bukan yang buku yang saya dalam beg kuning tu buku ni ya, buku amalan harian. Tapi yang buku ni, buku ikhrok ni tak ada dalam beg kuning sebab dia tak ada dalam affiliate. Kalau nak beli buku ni inbox saya. Inbox saya. Okey. Baik. Okey, boleh. Mak Teh dulu. Okey. Ilayya, dia last bunyi ya tu. Ilayya wala tum, wala bukan yun eh. Wala tunzirun, tunziruni. Oh ni kena sebut ya? Sebut ni, sebab dia tak ada wakaf. Terima kasih sahabat-sahabat yang hadir, yang tap-tap screen. Terima kasih sahabat. Ilayya wala. Ilayya wala tunzirun. Okey, yang ni pula. Itu. Itu. Bi'abaina in kuntum sadiqin. Alhamdulillah. Okey ni. Wasbir ala alihatikum. Ya, okey. Kakak tanyalah kakak sendiri, kita tanya kakak be. Imshu. Mana yang panjang kak? Kakak tanya yang mana yang panjang? Manalah ala ila ila tak panjang alihatikum. Ha ni tak panjang. Ha. Ya Allah baby. Biar kunci kejap lagi. Kejap lagi sayang. Nak panggil kakak ajak pergi kedai. Ajak abang long lah be. Ada abang long jaga be. Kakak nak tak boleh, kakak sakit. Ajak ya melayan kecil ni ha. Hai, okey. Sambung kak. Imshu. Imshu. Wasbiru. Imshu. Wasbiru. Wasbiru. Imshu. Wasbiru. Ala. Ah.
Alhamdulillah. Imshu. Imshu wa sabiru ala alihatikum. Alihatikum. Ali tu. Lambai bawah. Ui, pasal apa yang ni dia macam suka sangat eh? Padahal pendek-pendek je ayatnya ni. Kau nak bandingkan dengan yang yang ni apa? Oh, ni lagi panjang nampak ha, kan? Baby no, baby no, baby no. Wasbiru. Ya, yeah, okey. Baca dulu ya, baca dulu kejap. Saya settlekan budak. Alihatikum. Alihatikum. Oh, panjang. Okey dah. Dah ke? Saya tak dengar lagi sekali lah Mak Teh. Boleh ya? Sunnah. Im syuwas biru ala Im syuwas biru ala adi hatikum. Alhamdulillah. Okey. Im du. Oh, okey. Boleh? Nak kontikan ni. Okey, yang ni pula. Boleh tengok kat mana nak berhenti. Okey, yang ni. Okey, ni saktah. Saktah ni berhenti suara dua harakat ya, tanpa memutuskan nafas. Boleh? Oh, di dalam tu lupuk. Oh, okey, Kak Ina dulu. Oh, marah. Okey, okey, okey. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Ibnu. Ibnu alaihim. Ini dia, ini kita panggil apa ya? Ifak Syafawi kan. Mim kosong eh. Mim ni dia kosong, dia berjumpa dengan ba. Dia dengung tapi dia tak rapat bibir. Ibnu alaihim. Bun. Tengok dia ajak kakak. Boleh okey kakak tu. Okey. Dia dah sihat sikit. Motor. Leluk. Eh cukup ke tu Ikin? Seria. Tak apalah tu. Okey. Ibnu alaihim bunyana. Okey. Ibnu. Waalaikumsalam. Kak, kasih hadiah. Tak asna kasih hadiah. Ilayya wa la yunsir. Tunziruni. Iqdu. Iqdu. Ilayya wa la tunsirun. Okey. Itu. Ya. Yeah. Itu bi abaina in kuntum sadiqin. Alhamdulillah. Imsu. Imsu was. Imsu wasbiru ala alihatikum. Okey. Imdu. Okey, alhamdulillah. Nah, jalan. Okey, jalan. Jalan terus. Awaknya ni, awaknya. Bukannya panjang no ni awaknya ni. Ha. Okey. Dia dua saat je berhenti tu, tapi nafas tak putus eh.
min marqadina hadza. Ha, berhenti ke sambung tu? Sambung. Saya rasa macam sambung tu. Diam, diam tu, diam tapi macam mana? Tapi tu diam sekejap dia kata berhenti suara dua rakaat tanpa memutuskan nafas. Min marqadina hadza. Ah macam tu. Berhenti tu. Kata macam mana nak berhenti tu? Ah macam mana tu? Dekat mana? Susah juga ni ya. Bunyi na tu. Ha, dia nak jelas bunyi na tu berhenti. Lepas tu dua saat, dalam dua saat tu. Mim marqadina hadza. Ah macam tu. Marqadina hadza. Ya. Ah tu boleh? Okey. Mim marqadina hadza. Ah okey. Boleh? Ha, kenapa? Lagi sekali. Lagi sekali. Lagi sekali. Ha, za. Ha, ni panjang lah ni. Ya. Ha, ha. Dua rakat. Za. Dua rakat. Ya, okey. Lagi sekali. Mim. Berhenti betul. Nak berhenti betul. Ha. Mim marqadina hadza. Okey, tu dua saat. Berhenti tu dua saat. Berhenti betul. Ha. Na, na. Hadza. Tak, dah berhenti tu baru kira jari tau. Mim marqadina hadza. Ah macam tu. Kalau kita sambung lain apa lain ni. Ha, ha. Okey. Kalau berhenti tu dia lain. Ini straight. Ah ini sama jugaklah. Waqi. Waqi laman raq. Ah tak, tak berhenti tu. Tak berhenti. Tak berhenti. Dia kena berhenti sebab tengok tu lampu merah. Lampu merah tu kena berhenti tu. Aida, tak berhenti. Saya dengar dengung pula. Saya dengar baca dengung. Hmm, tak boleh. Jadi pemain ke? Dah, hang tu sebut dengung. Saya dengar Kak Ina sebut dengung tadi. Waqi, ya, waqi laman raq. Ah macam tu. Nak menyanyi pula. Wa qila man raq. Ah macam tu. Pendek je kan. Ha. Try. Sudah. Itulah pendek je ayatnya. Ha ah. Qila man raq. Ah okey. Dia yang penting masa berhenti tu kiralah 2 saat. Macam tu. Okey ni. Kalla bal rana ala qulubihim. Alhamdulillah. Ah tu dapat dah. Okey, yang ni pula. Berhenti. Ah ini tak nak. Hidup, saya nak suruh sambung. Hiduplah sama juga. Berhentilah, lepas tu tak ambil lah qayyima. Ah macam tu. Baca qayyiman ya, qayyiman. Okey, walam. Walam yaj'allahu iwaja. Tapi dia panjang sini. Ai waja. Qayyiman. Dua rakatlah ja. Walam yaj'allahu iwaja. Qayyiman. Okey, alhamdulillah. Okey adik, ni surah sejadah. Surah sejadah pula dah. Sujud tilawah, ya Allah. Sujud tilawah. Ha, okey. Kalla la tuti'ku wasjud waqtarib. Okey, cuba ada perkataan sujud kat sini kan, Pak? Wasjud. Ha, jadi kan, ha, ni bacaan dia. Okey, cuba Kak baca bacaan dia. Saya nak dengar betul kan bacaan. Ketua-ketua boleh? Tak apa, boleh. Sajada wajhiya lillazi khalaqah. Boleh berhenti khalaqah. Ambil wasyaqqa sam'ahu wabasarahu. Wabasarahu sam'ahu wabasarahu bihaulihi wa quwwatihi. Tapi tak boleh panjang ni. Wa quwwatihi. Boleh berhenti. Wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi.
Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Waalaikumsalam sahabat-sahabat yang hadir. Ya, kejap lagi ya, nanti saya naikkan kotak. Ada dua orang yang ngaji dengan saya ni. Ya, tak habis lagi. Okey. Baca. Sadada wad. Ada tak panjang? Sadada wajhiya lillazi khalaqahu wa sabah. Khu tak panjang tu. Khalaqah. Berhenti je khalaqah tu. Sadada wajhiya lillazi. Hiya lillazi. Sadada wajhiya lillazi khalaqah. Wasyaqqasam'ahu tak panjang. Wasyaqqasam'ahu wa basaruhu bihaulihim. Wa basaruhu bihaulih boleh? Wasyaqqasam'ahu wa basaruhu bihaulih. Wa kuwatihi fataba. Wa kuwatihi fataba. Wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Okey mati pula. Okey. Ini nanti kalau dapat hafal ni lagi baguslah ni. Dalam sujud tilawah. Sujud tilawah. Okey mati. Sini ya. Sorry. Yang ni. Okey. Okey, na tu kena panjang. Dua rakat. Tak cukup berhenti. Okey. Waqilaman rok. Kena panjang lah sebab ada alif mat tu. Bukan gaduh. Ya. Nak AM. Okey, sambung kak. Lagi sekali kak. Waqilaman rok. Ya. Waqilaman rok. Okey, baik ni. Kalla bal. Itu dah berhenti lama tu tadi tu. Kalla bal rona ala qulubihim. Ya, waalaikumsalam. Nasha. Kasih sahabat, kasih hadir. Ya ja'allahu ni wajah. Qayyiman. Okey, baca boleh. Kasih sahabat. Waqtarib. Okey, kala. Waqtarib. Tak panjang. Waqtarib. Okey. Cuba baca ni. Yang bawah ni. Dia sekecil tu. Halus-halus no. Terima kasih sahabat. Terima kasih Cik Nasha. Di atas giftnya sahabat. Terima kasih. Khalaqah. Boleh berhenti khalaqah. Sajada wajhiya lillazi khalaqah. Sajada wajhihi. Hiya lillazi. Sajada wajhiya lillazi khalaqah.
Okey, ambil sini. Wasak. Wasak bukan wasak qasamahu wa basarah. Boleh berhenti wa basarah wa basarah. Ha. Wasak wasak. Ha. Wasak. Ahu wa basarah. Ha. Umik sikit ni eh. Sudah tulisan kecil kan. Wasak. Ambil pada wasak tu. Wasak qasam ahu. Ahu. Wasak qasam wasak. Wasyak qasama'ahu wa basarahu bihaulih. Bihaulih. Ah, boleh berhenti sini. Bihaulih. Wa basarahu bihaulih. Terima kasih Alia. Terima kasih sahabat-sahabat semua yang tap-tap screen. Terima kasih. Terima kasih Hadim. Sama'ahu wa basarah. Wa basarah. So eh, so bukan wabasa. Dia kalau sa tu sin ya. Ha. So. Aku wabasarah. Ha. Bihaulihi. Bi wabasarahu bihaulihi. Fatabarakallahu ahsanu. Kasih Alia. Khalidin. Ah, ya ya betul Cik Nasha. Ni ini memang sujud tilawah Cik Nasha. Ah, sujud sejadah. Ya. Yeah. Ah. Okey. Ha okey baca tak? Dah, dah habis. Okey alhamdulillah. Ah, okey. Dah alhamdulillah tamat Iqra 6. Alhamdulillah ni anak murid saya dah dah tamat dah Iqra 6. Okey sekarang ni, okey sekarang ni plan dia. Oh, plannya. Okey, lepas dah Iqra 6 ni, okey dah habis dah. Okey, surahlah. Bacaan surah-surah pendek ni ya. Ada surah-surah pendek ni, surah Al-Fatihah, tapi hari tu ni alhamdulillah. Okey, tahniah ya anak-anak murid saya ni. Setakat ni dua orang on the way. Dua orang lagi dua nak habis Iqra 6. Bermula daripada bulan 3. Kak Ana dengan kak ni. Kak Ana sebab semalam, semalam tak ada. Tak ada. Hujan, petang hujan. Okey, lepas tu ni nanti kita akan ni, ya ya tahniah nampak sahabat-sahabat saya ucap tahniah ha. dalam live. Terima kasih doa daripada semua ya. Yeah. Okey, jadi kan yang ini nanti kita baca surah lah. Boleh esok. Surah-surah pendek. Okey, Al-Fatihah ni saya dah dengar dah hari tu. Ya, awal-awal saya dah dengar dah sebab ini ini yang kita kena betulkan dulu sebab nak betulkan bacaan dalam solat kan. Al-Fatihah nak kena betul dulu. Semualah ni. Semua sampai dia dalam buku ni, dia sampai surah ni ya, sampai surah Asy-Syams ni ya, sampai surah Asy-Syams. Tapi tidaklah. Ya, terima kasih Kak Sakinah ya. Tapi tidaklah sampai surah An-Naba ya. Kalau juzuk amma tu dia sampai surah An-Naba, tapi dalam buku ni dia sampai surah Asy-Syams je. Ya. Surah Asy-Syams je. Lepas tu belakang ni lebih kepada panduan ya, untuk hafazan ya, panduan hafazan. Sebab buku ni dia, buku ni dia kalau kita tengok kat depan dia, tengok kat depan dia, dia kata cara cepat, okay, Iqra yang diperhalusi, cara cepat belajar dan mengajar Al-Quran, Rusam Osmani. Lepas tu berserta surah-surah bacaan dan hafazan, kaedah muhafal cepat, ada juga eh? Tapi untuk saya punya slot yang dengan anak depan murid saya ni, saya belumlah sampai tahap suruh menghafal tu. Kan? Boleh je. Kalau masih lagi nak belajar dengan saya tu. Kata. Apa tu? Kat mana? Oh, ya. Oh, ya. Oh, kalau nak bagilah duit. Ke macam mana? Ha? Oh, pergi beli sekarang? RM7. Ya. Terima kasih sahabat yang hadir. Oh ya. Yeah. Okey, ni cara-cara nak menghafaz surah-surah pendek, ada panduan kat sini, ya. Yeah? Okey, wallahu a'lam. Okay, kita baca doa, ya. Yeah?
Okay, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma. Allahumma dzakkirna minhu ma nasina wa'allimna wa'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli al-layli wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Ya Allah, rahmati kami dengan Al-Quran, jadikan ianya pimpinan cahaya, petunjuk dan rahmat. Allah, ingatkan kami apa yang terlupa, ajarkanlah, ajarkanlah yang kami tak ketahui. Rezekikan kami membacanya siang dan malam, siang dan malam, sepanjang siang hari. Jadikan ianya hujah kami ya Rabbal Alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Demi masa, sesungguhnya manusia berada dalam kerugian melainkan orang-orang yang beriman dan beramal soleh dan berpesan-pesan dengan kebenaran dan berpesan-pesan dengan kesabaran. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Okey, kasih semua. Oh, attendant ya. Banyak tak ada nak buat. Lawa omnya lagi. Nak tadi tu kan saya tak first time saya tunjuk muka dekat live. Tapi saya pakai niqab. Sajalah. Untuk ni lah saja, untuk sembang-sembang kawan-kawan dekat TikTok. Lepas tu untuk engagement jugalah kan. Sekali je Mati, sekali. Pagi-pagi ni je lah. Yalah, waktu lain tu dok lah. Okay, hari ni apa? Hari 25 eh? Mati kan? Kak Ina, Kak Bisa, Kak Ida. Okay, alhamdulillah. Okey, sahabat-sahabat. Oh, ada yang nak naik kotak dah ni baca ya. Okey, baik Kak Jamaiah. Okey, okey Kak Jamaiah. Ha? Kak Jamaiah still tu. Ah, betul. Kak Jamaiah orang student pertama saya naik kotak ni. Terima kasih. Baik sahabat-sahabat yang nak. Okey, amin, amin. Okey, rugi tak nampak ustazah tak. Oh. Kata Atikah ya. Oh, pagi tadi Kak, saya tunjuk muka lah. Eh. Pakai niqab. Pagi tadi, lepas tu sempatlah fikir sekali tadi. Saya fikir tadi dengan sahabat saya Aira, apa nama dia? Aira Airana. Dia baca ni. Aira Ariana. Dia baca ni tau, dia konten dia baca sirah Nabi. Bolehlah bersahabat ya dengan Aira Airana tadi. Sekejap je tadi, satu perlawanan je tadi saya fikir. Sebab ada galakan daripada sahabat tu. Sebab ada sultan tadi kat, dekat live saya ada sultan seorang tadi. dia yang galakkan. Alhamdulillah lah. Saja-saja meraikan. Meraikan sahabat-sahabat dalam titi ni. Pagi-pagi tadi saya buka awal 8:30 tadi. Saja saya sembang-sembang kejap tadi.
Lepas tu datang anak murid tadi, lepas baca doa, terus saya baca. Suruh saya tunjuk ikhrok lah. Okey, baik sahabat-sahabat. Kita boleh naik kotak sekarang. InsyaAllah, tapi sampai pukul 12 juga. Sebab saya ada kelas kat luar. Ada empat beranak. Empat beranak yang mengaji dengan saya ni kat luar ni. Maknya umur 70 tahun. Ya, 70 tahun. Kat Sri Kinta. Sekejap ya, saya naikkan sahabat-sahabat yang lain. Empat beranak tu, tak seorang-seorang tu dia dah stop sebab dia dapat kerja. Jadi tiga beranak je lah. Dua anak dia perempuan dah kahwin lah. Bawa anak-anak kecil lagi tu. Bawa anak-anak kecil. Anak dia tiga orang kecil-kecil. Alip. Di hospital ke? Naik kereta? Okay, baik. Bawa anak kecil-kecil nangis kadang mengaji tu. Nak mengaji kan, bawa anak kecil-kecil. Mengaji tiga orang kecil-kecil anak dia. Mengaji. Okey, baik. Siapa ya? Kak Sakina. Assalamualaikum, Kak. Kak Sakina. Waalaikumsalam, Ustazah. Ya. Kak Jamayah jatuh ke Kak Jamayah? Salam dia saya dah jemput dah. Tak ni. Dia nak live kali ni. Ada. Okey. Tak, line tak okey kadang-kadang tu. Line tu lambat sampai. Okey, Kak Sakina. Ikhra apa, Kak? Ustazah, Ikhra 5 nak ulang dengan semalam tak dapat. 22 dengan 23 tak lancar. Okey, Kak. Boleh. Hari ni insyaAllah lancar. InsyaAllah. 22. Semalam baca dua dekat Umi tapi dua-dua macam tak lancar. Oh ya ke? Okey. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sahabat, kasih hadir daripada Singapura. Okey. La tukallifu. Huruf ya, Kak? Huruf ya. La yukallifu. Okey, pandai ni. Tuhammilna. Okey, pandai. Ini susah sikit. Rabbanatmis. Okey, Rabbanat. Tor ni kena adalah lantun sikit, Kak. Sebabnya okay. Dia kan ikhlab pula dah. Kol-kolah. Okey. Rabbanatmis. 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 Dia nak bezakan ta dengan tor tu. Kalau Rabbanat, dia jadi ta. Rabbanat, dia jadi ta. Rabbanat, miss. Oh, Rabbanat, miss. Ya. Okey. Okey, lagi ni, Kak. Yang ni pula. Illa zurriyatatun. Aida, dia ya je. Illa zurriyatun. Sorry, Kak. Saya sebut idak tu, dia ada anak murid saya terkelak. Illa zurriyatun. Okay. Illa zurriyatun. Okay. Fi syakin. Alhamdulillah. Fal mudabirati. Okay, dia bukan mudab tu. Fal mudabbiroti. Ba tu sebab ada sabdu. Ya, fal. Fal mudabbiroti. Okey. Ya firrul mar'u. Okey, pandai. Humut ta'utu. Okey. Minas syaitani. Alhamdulillah.
Ustazah, ini kan lasyar kiatin ke? Ya, gi kan panjang. La ni panjang. Syar. Okey, syar. Lepas tu, kiatin. Kiatin. Sebab ya ada sabdu. Okey. Kiatin, okey. La syar kiatin. Lil muttaqina. Alhamdulillah. Syarri ghasiqin. Alhamdulillah. Duyu bihinna. Okey. Au abaihinna. Alhamdulillah. Awit tabi'ina. Alhamdulillah. Abdan iza salla. Okey, alhamdulillah. Ini bil wudhuwi. Okey. Amanas sufaha. Okey, bagus tak? Summa qadu. Okey ni. Wa malaikatihi. Ni panjang sikit kak. Maksilah. Wa malaikatihi. Okey. Kenapa ni? Fiz. Tak boleh. Alif. Alif. Kejap eh kak. Okey. Ya, Alif. Alif aku mah. Aisyah ni. Ha, pergilah. Pergi kot abang lah. Tu? Pergi. Pergilah. Ya Allah. Dukung dia, dukung. Ya, sekejap eh, kat melayan kena. Kecil okay, lah. Okay. Pergilah dengan abang lah, weh. Pergi. Kejap je nanti abang lah hantar balik. Weh. Pergilah. Alik pun dukung lah, Alik. Dukung dia. Ha, pergi abang lah. Ha, weh. Dukung. Ha, okey, dah okey sambung kak. Mana tadi? Okey. Bizulumati. Alhamdulillah. Okey ni. Lil kafirina. Okey. Wad-dara'i. Okey, wad-dara'i. Wad dia kena jelas bunyi. Satu do tu kan? Wad. Lepas tu dar. Ah, macam tu. Wad-dar-ra. Ah, macam tu. Okey. Wad-dar-ra-i. Okey. Alhamdulillah. Awliya-uhumu. Ah, okey. Okey. Bagus kak. Okey tu. Boleh ya? Kena ulang lagi Ustazah. Tak. Pada saya okey dah. Oh ya. Yeah. Pada saya dah okey dah. Okey. Cuma untuk next nanti kena, akak kena hati-hati pada ni lah urut-urut yang bersabdu ni. Iya, iya. Urut-urut yang bersabdu ni kan. Ha. Dia kena tekan macam ni kak. Dia kena tekan kan. Syar. Yeah, yeah. Yang pertama kita tekan. Syar. Lepas tu ri ya. Syar. Ri. Macam tu. Awit. Awit. Ta. Awit. Ta. Macam tu. Kena bunyi awit. Sebabnya dia ta tak nis, dia ada angin tu. Ta ni huruf hamas. Dia ada angin. Maka ni juga lil mut takina. Oh, lil mut takina. Ya. Yeah. Okey. Boleh kak? Okey, boleh. Okay. Cukuplah okay. Yang ni kak, yang satu muka surat dulu boleh? Sebab saya rasa yang ini akak kena ni lagi, akak kena lancar lagi ni. Okey, ini banyak yang tak okay, dapat juga semalam. Tengok nanti. Tengok petang ni ke? Ataupun ni? Ya? Yeah. Malam okay. Dengan Umi ke? Ya, boleh ya? Okey. Okey, Ustazah. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Kak Sakinah. Okey, Assalamualaikum. Kak siapa yang tak nampak nama? No, Kak Nia. Kak Nia. Waalaikumsalam, Kak Nia. Ya. Yeah. Okey, okey. Iwan nak ngaji ke Iwan? Sekejap ya. Okey, baik-baik. Sekejap, saya naikkan dulu sahabat ni. Okey. Baik, Kak Nia. Ikut apa, Kak?
Ikhlas 3, muka surat 23. 23? Ya. Okay. Esok ngaji? Esok ayah apa kami? Ngaji? Ada? Baik, esok saya ada Sri Kinta je. Tambun saya dah pergi dah semalam. Hari Senin. Hari tu. Okey, muka surat 23 ya kak? 23. Ya, betul. Sekejap ya, anak murid saya belum balik lagi. Tu tengah sembang tu. Sekejap. Rumah dekat je. Okey. Okey, baca kak. Bismillahirrahmanirrahim. Wa iza sa'alaka ibadi. Alhamdulillah. La yusufu wa akhuhu. Okay, fu tak panjang kak? Dia kena laju kat sini. Angkat baik. La yusufu wa akhuhu. Okey. InsyaAllah petang ni saya live. Iwan, boleh join. Okey. Terima kasih kak. Nasiyahutahuma. Okey, bagus tak? Alhamdulillah. Wa kharaku lahu banina. Alhamdulillah. Aruni maza khalaqu. Alhamdulillah. Wa kafabina hasinina. Wa kafabina hasibina. Waalaikumsalam Kak Siti. Terima kasih Hadi. Hazihi bidha'atu atuna. Lagi sekali Kak. Hazihi bidha'atuna. Wasulasa wa ruba'a. Okay. Qalu taqasamu. Bima kasabu ma taruka. Bima kasabu ma taruka. Okey, bawah pula. Qala ma lahakuma. Libasahuma liyuriyahuma. Solataka. Alhamdulillah. Ala syakilatihi. Okey, alhamdulillah. Bagus kak bacaan Kak Nia. Alhamdulillah. Terima kasih Ustazah. Sama. Okey, nanti sambung. Ikhlas doa muka surat 24 ya kak. Ikhlas 3 surat 24. Okey, baik. Terima kasih Kak Nia. Jumpa lagi. Sama-sama Ustazah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey, Assalamualaikum Kak Asna. Asna, Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Dengar tak, Ustaz? Dengar, Kak. Okey, ikut apa, Kak? Hari ini masih ikut 4. Semalam kan macam dengan Umi perhabis ikut 3. Kenapa dia boleh masuk ikut 1? Maknanya muka surat 1 ke, Kak? Alhamdulillah, tahniah. Muka surat 1 lah, Ban. Okay. Boleh, okay, baru 2 atas lah tadi yang kau. Sekejap saya bagi ni kejap. Bagi tepuk sikit ni.
Amboi. Sebab dah naik ikhrok empat tu. Okey kak. Okey. Ni baca bagi dua atas dia punya banan. Okey. Ya. A'udzubillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ban. Alhamdulillah. Ban. Okey. Yang ini kak, dia tak boleh baca panjang ha. Tau. Baban. Ha, baban. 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 Tatan. Okay. Aida, kak. Okay. Macam ni. Ha. Tatan. Tatan. Tu ya, tatan tu kan dia ada kaki. Betul-betul tak payah baca. Betul-betul. Lupa dah. Ha, kan? Tatan. Okay. Ha, ha, ha. Okay. Ya, beban, tetan, sesan. Ida, kak. Saya, macam ni. Dia bukan macam tu tau. Kalau kita baca sesan, itu macam kita dah baca dua rakat sini dah. Dia satu rakat je. Laju-laju. Sesan. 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 Jajan. Dia macam ni tau kak. Ini untuk praktis. Yeah. Untuk praktis. Uh-huh. Kalau kata nanti dia ada panjang pendek nanti. Yang ni penting. Penting kat sini. Kofan. Jajan. Kofan. Macam tu. Okay, pandai. Zazan. Zazan. Ya, pandai. Zazan. Itu zazan. Okay. Ya. Kofan. Alhamdulillah. Kakan. Alhamdulillah. Bimkain. Kokan. Kokan. Gozon. Yayan. Alhamdulillah. Nalan. Alhamdulillah. Ini apa? Ahada. Ya. Ahadan. Alhamdulillah. Amila. Alhamdulillah. Amalan. Hasuna. Okey. Hasanan. Okey, ini yang saya kata tadi tu kak. Kat sini yang penting ha. Di situ. Pentingnya kat sini kita kena laju tu. Zozon. Ya. Yeah. Oh. Zozon. Okey, macam ni kan? Hasanan. Hasanan. Nan tu dia dah jadi panjang tu ya. Kak ni tak ni pendek. Nan. Hasanan. Hasanan. Ya. Falaha. Okey. Solihan. Okey, dia ada alif maksurah kak. So. Solihan. Lupa. Okay. Dah baca semua pendek. Dia pun ikut pendek kak. Itulah dia nak uji lah tu kak. Dia nak uji. Ujian lah dia. Padahal tahu je benda tu kena panjang. Itulah. Dia dah terikut-ikut yang belakang tu. Okey. Naziron. Okay. Alhamdulillah. Bashiran. Alhamdulillah. Nurun. Alhamdulillah. Nuhan. Alhamdulillah. Okey. Tahniah kak. Kak Asna. Okey. Nanti boleh tengoklah petang. Petang dah dah. Satu muka surat. Ya. InsyaAllah. Okay. Ha. Boleh. Alhamdulillah. Sadaqallahulazim. Terima kasih Tazah. Jumpa lagi kak. Bersama. Okey. Assalamualaikum Kak Syada. Waalaikumsalam. Sihat ke Kak Syada? Saya nampak lagi komen. Tak. Itulah tak berapa sihat lah. Betul dah 2 hari asyik melengkor. Kenapa Kak Syada? Demam saya semua. Demam saya semua. Rasa ada hujan-hujan ni tak berhenti-henti kat sini. Hari ni tak ada hujan. Tak tahulah petang nanti macam mana. Oh ya ke. Allah. Kenapa Kak Syada bekerja ke? Berniaga ke apa ke? Kena tak, hujan tu? Tak lah. Kadang kan ambil kain kat luar tu. Allah. Ya, tu nak ujian kak. Allah nak bagi. Tapi macam tu ujian rahmat. Ujian rahmat kan. Tapi ya. Ustaz Kazim kata kalau mandi hujan baik. Yelah dia mandi. Betul dulu-dulu kan kak. Kita dulu kecil-kecil mandi hujan boleh je. Tak ada masalah pun ya. Itulah. Tapi mungkin takut cuaca sekarang ni kan lapisan ozon kita kan dah nipis. Betul lah Tazah. Ikhrak 5 Tazah muka surat 18. 5 muka surat 18. Ya. Dah pernah makan ubat dah ke kak? Dah makan ubat rehat lah. Dah.
Tadi pagi tak bani, tak bani makan pagi nanti pagi. Kot. Pagi lalong kan nanti lah lepas makan nasi nanti saja tidur. Makan. Okay. Boleh rehatlah. Okey, yang ni kan tasdik ya kak? Tasdik ah, ni yang tasdik. Tasdik ni maknanya sabdu. Jadi kan kita kena bunyi huruf berbaris tu ditekankan ya pada huruf yang bersabdu. Ya, berhenti setengah saat kemudian dibunyikan mengikut barisnya kecuali mim dan nun bersabdu wajib didengungkan ya macam ni ya contoh badala badala maknanya dal tu kita bunyi dua kali satu kita bunyi bad tu bunyi da badala macam tu cuba ya karoma okey cuba kak okey cuba أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بدل okay. يبدل أدب يؤدب okay. كرم يكرم Wazza'a Alhamdulillah Yuwazzi'u Alhamdulillah Fassara Alhamdulillah Yufassira Alhamdulillah Bashara Alhamdulillah Yubassiru Okey, Alhamdulillah Wa athara alhayatad dunya Okey, lagi sekali kak. Wa asarul hayatad dunya. Okey, pada ya ni kak, dia tak ada sabdu tau. Sebab saya dengar kak baca tadi ada sabdu. Kak baca hayya, dia tak boleh. Dia panjang dia kan? Dia panjang. Okey, okey. Ya, betul. Ada alif maksurah tu. Okey. Wa asarul hayatad dunya. Okay, dun. Ni kena jelas tak? Kena jelas bunyi dun tu. Dun ya. Lagi sekali. Wa asarul hayatad dunya. Dun ya. Dia bukan dunya. Dia okay, dun lagi dulu baru ya. Dia dun dulu baru ya Ustaz. Ya, dun ya. Jelas bunyi nun mati tu. Kejap satu lagi saya nak cuba kak. Yang ini. Tapi saya dengar kak sebut sarul. Sarul. Dia sarul. Allahuakbar. Bagi atas. Okey cuba lagi ni. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Wa atarul hayatad dunya. Dunya. Wa asarul hayat. Sarul. Betul sarul lah. Wa asarul hayatad dunya. Bukan dui kak. Kalau dui tu, dia idgham ma'al gunnah. Dun je. Ya, jelas. Di, macam ni kak. Macam akak dia dun. D-U-N. Dun. Okay. Cuba D-U-N. Lagi. D-U-N. Sekejap ya. Saya tulis sikit. Okay. Dia macam kalau kita tengok Ustaz Irfan ajar kan. Ustaz Irfan ajar budaya pondok kan. Dia ada ajar. Dia kena eja kan. D-U-N. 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 Dun. Dun. Okay. Cuba lagi ya. Ya. Macam tu. Cuba lagi ya. Wa asarul hayatad dunya. Tu okay. Tapi akak letak pula rule kat sini. Apa bunyi rule? Ambil lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah salli ala sayyidina Muhammad. Amin. Okey. Wa asarul hayatad dunya. Saya dengar dui lagi tu kak. Dun. Wa asarul hayatad dunya. Okey. Macam tu. Dia tak nak masuk ke hidung. Itulah. Kalau kak masuk dui tu dia jadi dengung tau kat situ. Itulah dia nak masuk ke hidung juga. Dia tak boleh. Dia tak boleh macam tu. Okey. Boleh kak? Okey, yang ni pula. Insya-Allah. Wa kadzdzaba bil husna. Alhamdulillah. Wa laqad karamna. Ini panjang pula.
Walaqad ya. Karamna. Okey, dia macam ni kak. Bukan karol, bukan karol ya. Dia kena guna macam ni. Karom. Kita macam nak berhenti tu tapi tak berhenti. Karomna. Walaqad. Ya. Karom. Walaqad karamna. Okey, alhamdulillah. Fakazzabu fa'akharuha. Okey, hu tak panjang. Fakazzabu fa'akharuha. Sini yang panjang dua je. Bu, okay. Ruha. Bu, ruha. Tiga. Ha, ya, okay, tiga. Tiga, tiga, tiga. Senang saya nak tulis dua dua satu dua dua kan ha, macam ya, ha, macam ya. Apa tu ha macam fakazza ha betul lah buat macam tu senang kan fakazza buhu faqaruha ha jadi tak alhamdulillah boleh jadi jadi tak ha okey ni fi suhufim mukarramah alhamdulillah marfu'atin mutahharah. Okey. Bashiril munafiqina. Enna sebut dah ustazah. Tak. Kena berhenti. Okey, okay. Satu lagi jap macam juga. Bashiril gitu kan. Ya. Bashiril munafiqin. Alhamdulillah. Sanad uzzabaniyah. Okey, alhamdulillah. Terima kasih atas sadaq. Sadaqallahul azim. Cuma yang ni ya kak, akak kena ni maknanya huruf yang nun mati tadi tu. Yang nun mati tadi tu. Akak kena banyak latih lah tu. Eh? Kejap sekali lagi ustazah. Pada huruf izhar lah. Saya ingat akak kena latih pada huruf izhar. Nun mati bertemu dengan huruf izhar tu nanti. Kejap sekali lagi ustazah. Kejap. Okay. Wa asaral hayatad dunya. Itu kan? Okey betul dah. Tapi tiba roh ni akak baca nipih pula. Oh, dia wa asarol. Jadi patutnya wa asarol gitu. Wa asarol gitu eh. Ya macam wa tu. Wa asarol hayatad dunya. Alhamdulillah. Alhamdulillah terima kasih ustazah. Ini mencabar juga ni. Apa tua-tua ni nak baca sabdu ni. Aduh. Betul sini ada sabdu. Betul. Saya ada anak murid seorang memang dia pada sabdu tu dia susah sikit kat situ. Yalah, tak pekak. Allah usaha. Kasih ini, kak. Malam ni sambung dengan Umi yang ini juga eh. Boleh. Okay, baik. Kasih kak. Jumpa lagi. InsyaAllah. Assalamualaikum. Aku nak sebelah sini pun. Boleh tak apa dengan Umi nanti. Okay, baik. Okay, baik. Kasih kak. Jumpa lagi. Jumpa lagi insyaAllah. Assalamualaikum. Salam. Okay, kak Jamaiyah. Assalamualaikum kak. Kak Jamaya. Assalamualaikum Kak Jamaya. Kak Jamaya. Kak Jamaya. tak dengar. Line tak okey kot. Okey Kak Wana dulu. Kak Wana ikut apa Kak? Ini. 6 eh? Surah. Ayat 12. Okey. Ayat 12. Surah, 12 ya? Eh? Semalam dah baca ni. Semalam. Okey. Surah Al-As. Okey, Tu sampai berapa ayat ni? Demi masa ya. Okey. Surah Asyam. Surah Asyam. Asyam. Dia sampai 23. Sini sampai sini Surah Asyam 23. Anak cari lah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.
wal asr. Okay. Innal insana lafi khusr. Okay. Illa allazina amanu wa amilu s'qalihat. Boleh betis tu? Boleh berhenti? Ambil sini watawa. Ambil watawa boleh? Watawasaw bil haqqi watawasaw bil sabr. Okay, pada haqqi ni ki tak panjang kak. Okay. Bil haqqi watawa. Dia kena laju kat sini. Lepas tu saya satu sini bis. Bis, kena jelas bunyi sok tu. Bis. Bis. Sabr. Okay. Watawasaw bil haqqi. Watawasaw bis sabar. Okey, lagi sekali kak. Watawa. Watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabar. Sangkut kat sini bis sabar. Itulah akak bunyi bil tu. Bunyi bil. Dia tak nak bunyi bil. Dia bil sabar. Bis sabar. Okey. Sabar. Sekali. Watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabar. Okey. Alhamdulillah. Okey, satu lagi kak. Surah At-Takatsur. Ni 13 eh? 13. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur. Atta zultumul maqabir. Kalla sawfa yu'ad. Kalla sawfa fa. Kalla sawfa ta'lamun. Alhamdulillah. Summa kalla sawfa ta'lamun. Alhamdulillah. Kalla law ta'lamuna ilmal yakin. Latarawunnal jahim. Alhamdulillah. Summa latarawunnaha aynal yakin. Summa la tus'alunna yawma izin anin na'im. Okey, alhamdulillah. Tahniah kak. Tahniah kak. Okay, Allah. Ni boleh okay, baca surah lazim tu bukan ni dah boleh pada ikut 6. Boleh lah. Baca surah Al-Qari'ah ni. Ha, nanti dengan Umi ke baca surah Al-Qari'ah pula. Al-Qari'ah. Yang mana? Al-Qari'ah. Al-Qari'ah. 14 eh. Sebab 14. Tak ikut turutan Quran kan? Ya ke? Okey. Dia ambil daripada belakang dulu kan? Dia tonggang terbalik, tonggang terbalik dia lah kena tulis dulu. Ya ke? Tak apa. Okey. Okey, boleh tak? Terima kasih. Kak. Jumpa lagi. Sama. Okay, assalamualaikum. Baik Kak Siti. Assalamualaikum Kak. Waalaikumsalam. Kak Jamak yang senyap lagi tu. okey Kak Siti. Mungkinlah tu. Tadi pun lambat naik tadi tu. Okey Kak Siti, ikhrok apa kak? Kita surat 30. 30 ya, ikhrok? Surat 3. Surat 3, aku surat 30. Oh, nak habis ni. Rasanya 30 panjang ni. Berpanjang ya? Oh, tu dah cabarannya tu. cabarannya tu. Okey sini. Yang ni lagi panjang. Okey, 31 ni. Okey. Surat 30. Oh, nak nak habis ni. Tak nak habis. Tak nak, okey. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Kejap eh kak, saya layan kecil. Sekejap, yang mana? Lampu mana? Bilik air ke apa? Bilik? Bilik air sekejap ya. Okey. Kak Jamaiyah dah boleh ke? Dengar tak? Dengar. Boleh. Dengar. Okey, akak baca dulu tak apa? Tak apalah, ambilkanlah dulu. Akak ni tak apa.
Assalamualaikum kak. Waalaikumsalam. Okey. Baca kak. Okey. Faiza rakibu. Alhamdulillah. Utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu. Okey. Ilahahu hawani awahi. Ilahahu hawahu. Okey. Wala yaqka. Wala yakadu yusigu. Wala yakadu yusiguhu. Okey. Malahu wa waladuhu. Maluhu wa waladuhu. Wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Okey, alhamdulillah ni. Kafaru sabiku. Sabaku. Sabaku. Kafaru sabaku. Alhamdulillah. Fadzuku azabi wanuduhi. Fadzaku azabi. Fadzuku azabi wa nuzuri. Okey, lagi sekali kak. Fadzuku azabi wa nuzuri. Alhamdulillah. Fakana akibatahuma. Alhamdulillah. Fiha manafi'u wa masyaribu. Okey. Wabaraka fiha. Okey, alhamdulillah. Khofa maqami wa khofa wa'idi. Okey. Wahamana wajunudi. Dah. Ini panjang ni. Wahamana wajunudahu makanu khoti'ina. Okey, di sini tu. Dia curik tadi tu. Curik nafas dia ni. Yang ni kena panjang dua rakat. Wajunu. Tadi dia pendek kan kat sini. Okey, lagi sekali. Wahamana wajunudahu. Wahamana wajunudahu makanu khoti'ina. Okey, tapi saya nak dengar, saya suka nak dengar baca lagi sekali yang ni. Okey, boleh. Boleh ya Kak Siti ya? Boleh. Saya ingat nak bagi dua muka surat ni, bagi khatam tu pun hari ni muka surat tiga, ikut tiga. Tapi rasa tak boleh lagi ni. Tak boleh lagi. Panjang. Boleh ya? Boleh. Panjang boleh. Ni. Ya, boleh ya. Okey. Terima kasih Kak Siti. Okey. Kak Jamaiah dah boleh baca tu. Okey Kak Jamaiah. Okay. Kak Jamaiah. Assalamualaikum. Salam, terima kasih Kak Siti. Okey Kak Jamaiah. Ikut apa Kak? Ikut tiga. Okey, ikut tiga. 21. 21. Okey Kak. Ada di mana ni Kak? Kat rumah ke? Ke kat rumah ayah? Kat rumah. Tak pergi rumah ayah hari ni? Semalam dah pergi. Oh, saya ingat kan tiap-tiap hari pergi. Tak. Ada-ada. Okey Kak. Yang ini akan nampak ke? Kak nak saya zoom lagi? Tak nampak. Okey. Okey dah ya? Okey. Cuba baca. Bismillahirrahmanirrahim. Yakununa. Okey Kak. Yang ni kho.
Lepas tu yang ni fu, huruf fa. Fu na, okey. Ya khofu na, macam tu. Ya khofu na. Okey, yang ni? Ya suku na. Alhamdulillah. Layu fu na. Okey, layu tu panjang sikit. Layu, dua rakat. Layu fu. Layu fu na. Okey, ni? Yuhituna. Okey. Yudinuna. Okey, yang ni yang oh kak. Oh. Okey, yudi. Yuhituna. Okey, alhamdulillah. Yuriduna. Alhamdulillah. Yang ni? Fijanilu. Okey kak, ni fa bagi atas. Fa, fa. Bagi atas, fa. Faja ni lu. Idak. Ja tak panjang. Faja in lu. Faja alu. Faja alu. Faja alu. Okey, yang ni? Watu lamu. Okey, ini zor kak? Zor. Zor. Wazolamu, wazolamu, wazolamu. Okey. Lazuko. Ku kak, ku bagi depan. Lazuku, macam tu. Lazuku. Janahu. Okey. La nu zikuhu. Okay, la tak panjang. La nu zikuhu. Okay, ni? Fa'akoruhu. Okay, a tak panjang. Fa'akoruha. Fa'akoruha. Okay. Yang ni kak? Mana miha. Okay, mi tak panjang. Mana miha. Mana miha. Okay. Mana miha. Okay. Khotiina. Lagi sekali kak. Waalaikumsalam. Kak N. Kasih ngaji tak N. Khotiina. Okay, yang ni? Sata jidu. Aduh tak panjang. Kasih kak N. Sata jidu ni. Sata jidu ni. Sata jidu ni. Aduh tak panjang kak. Sata jidu ni. Okey. Mana. Mana ya? Macam mana ya? Ma'isyataha. Ma'isyataha. Okey. Ma'isyataha. Ha sekali je kak. Ha? Tahu. Ha sekali je. Ma'isyataha. Okey. Fatuni. Bukan. Fatubah. Buat okey. Oh, fatubah. Ya. Yeah. Biaminihi. Okey, betul tak? Yang ni? Wanazila. Okey, ni? Iza khodo. Okey, ni? Warisina. Okay. Wah, panjang. Dia ada alif mat ni. Warisina. Okey. Bijahazihi. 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 Syakofaha. Oh, tak panjang. Syarofaha. Masyariqo.
Okey, okey kak. Kak Jamaiyah kena baca lagi ni kak tau. Ha, kena lancarkan lagi. Okey, okey. Tahniah kak. Nanti baca lagi insyaAllah. Terima kasih kak Jamaiyah. Jumpa lagi kak. Okey, bye. Bye, assalamualaikum. Okey, Kak Amalina. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dan saya Iqra 3 muka surat 23. Bismillahirrahmanirrahim. Wa iza sa'alaka ibadi. La usufu wa ahuhu. Okey, la yuhu. Oh, la yuhu. La yusufu wa ahuhu. Okey, alhamdulillah. Nasiyahu tahuma. Alhamdulillah. Wa khoroku lahu biyanina. Wa khoroku. Banina. Wa khoroku lahu banina. Alhamdulillah. Aruni maza kholaku. Maza kholaku. Okay, aruni. Haruni maza kholaku. Wa kafa bina hasibina. Mana Ustazah? Kholu. Yang ni kan? Atas. Kholu. Sorry. Hazihi ni. Haa. Hazi. Macam orang perak. Ibu tu bunyi tu atas. Haa, saya perak. Oh, ya tu. Sama lah kita. Hazi azihi bidu'atuna. Alhamdulillah. Wasula sawaruba'a. Okey. Qalu taqasamu. Alhamdulillah. Bima kasabu mataroka. Okey. Qala manahakuma. Alhamdulillah. Libasahuma liyuriyahuma. Alhamdulillah. Solataka. Okey. Ala syakilatihi. Okey, alhamdulillah. Nak ulang Ustazah? Tak ada. Okey, pada saya okey dah bacaan tu. Okey, okay, boleh alih lah. Alhamdulillah. Boleh alih. Alhamdulillah. Tahniah kak. Jumpa lagi kak. Terima kasih. Sama-sama Ustazah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okey, saya naikkan lagi. Sahabat. Okey. Baik. Assalamualaikum kak. Kak apa nama ya? Irfana. Baru first time nak ngaji dengan saya kak yang ni? Kak Irfana. Kak Irfan. Daripada mana tu? Dari Sabah, Keningau. Oh, Sabah. Alhamdulillah. Ramai orang Sabah masuk live saya. Alhamdulillah. Oh, Keningau ya. Okey kak. Ikut apa kak? Ikut 5 muka surat 1. Ikut 5 muka surat 1. Okey. Dia Hamzah Wasal ni. Kalau 5 kursus 1, Hamzah Wasal. Okey ni. Baru mau belajar Ustazah. Okey. Yang ni kan bila ada alif lam ni. Kita apa ni? Kasih kat Sabariah. Bila alif lam ni dia kena bunyi. Kalau Hamzah Wasal. Macam ni kan. Kita, kalau tak ada waw ni lah contoh ya. Kalau tak ada waw ni dia akan bunyi. Automatik dia bunyi al.
Al, alhamdulillah. Ha, tapi macam di sini, huruf sebelum alif lam tu dah ada waw, dah siap-siap dah bari atas. Jadi masukkan je. Wal, wal, ha, bukan wa'al ya. Bukan wa'al. Dia walhamdu. Ha, macam tu. Ya. Yeah. Ha, okey. Saya baca tak? Bismillahirrahmanirrahim. Okay, wal. Walhamdu. Okay, alhamdulillah. Walhamdu. Okay. Di buku tu ani. Walahu hamdu. Okay, walahul. Walahul hamdu. Ha, dia bunyi, kena jelas bunyi alif lam tu, kena jelas bunyi dia. Ha. Walahul hamdu. Okey. Bil mu'minina. Okey. Walakal hamdu. Okey. Boleh lagi sekali kak. Walakal. Walakal. Ah, dia lembut dia bunyi kaf tu. Okey. Walakal. Walakal hamdu. Okey, yang ni wal. Wal asri. Okey. Wal fajri. Okey, wal faj. Yang ni tak lantun sangat tau. Memang dia huruf kol-kolah tapi tak lantun sangat. Wal faj. Wal fajri. Ha, macam tu. Wal. Wal fajri. Ha, okey. Bil haqqi. Okey. Bil kitabi. Bil islami. Bil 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 akhirati. Bil okey, dia ada amzah kat tengah-tengah ni. Bil akhirati, macam tu. Panjang dua harakat. Bil bil, macam tu. Bil akhirati. Okey. Wal imani. Imana. Waalaikumsalam, beri salam. Beri sekali kak. Wal i. Wal imana. Okey. Bil kafirina. Okey. Bil batili. Okey. Minal musyrikina. Okey. Wal asoli. Okey, betul. Lagi sekali. Wal a. Wal asoli. Okey. Ni mal. Mal koriatu. Alhamdulillah. Alal afidati. Okey, alhamdulillah. Bil marhamati. Okey, ni. Fil ardi. Okey, ni. Wal adiyati. Alhamdulillah. Fil jahimi. Okey. Wal kafiruna. Alhamdulillah. Wal musyrikina. Okey, alhamdulillah. Tahniah Kak Irfan. Tahniah. Terima kasih. Sama. Jumpa lagi, Kak. Jumpa ya, lagi. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okey. Assalamualaikum, Kak Sabaria. Waalaikumsalam, Ustazah. Oh, lambat tidur malam, Kak. Alah, betul lah. Tapi tak apa. Sembah-sembah semalam pun okey. Kedik-kedik. Kedik-kedik mata saya, Kak. Ngantuk. Bye-bye. Sama je lah Ustazah. Dan ke laut sudah baca hari ni. Sakit, seronok lah. Pengalaman semalam tu seronok lah tak.
Kita boleh kenal eh, boleh kenal. Sampai saya beranilah, berani pula buat live, saya tunjuk muka saya pula. Tadi ada kat agak ada tadi kan? Ada, ada tengok tadi, tengok tadi. Lepas tu Ustaz Zah tu sekejap kan, lepas tu tunjuk Quran balik sebab ke TikTok ke? Ha, betul lah. Jangan, jangan screenshot dah lah kak gambar saya tak, tu. Tak, taklah saya. Okey, okey kak. Tadi Ustazah selawat saya dengar tadi lah. Alhamdulillah. Itulah. Masa fikir kak, saya ada, kak ada masa saya fikir? Kak, ada. Saya masuk rumah Ustazah live lagi saya masuk. Saya masuk, ya, saya tengok je. Lama ni tak seronok juga layan. Itulah tengok dulu sekarang. Tengok anak kecil, Ustazah semua tengok. Oh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bina keyakinan diri. Dah lama kan saya dulu kan mengajar. Lepas tu dah lama saya tak mengajar. Dia punya keyakinan diri tu sebenarnya dah low dah. Tapi sekarang dah yakin kan? Sekarang dah yakin sikit lah. Betul. Bila kita kan dulu saya mengajar, lepas tu saya banyak duduk rumah tau. Saya kurang pergaulan. Dulu kalau saya mengajar, saya ikut program. Banyak program kan. Abim kan banyak buat program. Betul. Abim banyak buat program tu. NGO saya ikut program dakwah apa semua. Lepas tu saya mengajar. Lepas tu saya pergi siap pergi kajang buat kertas soalan. Memang saya memang tu boleh-boleh bercakap kat depan lagi. Public speaking kan. Himpunan apa semua. Lepas tu sejak saya tak mengajar tu kak, saya duduk rumah, dia macam berkurung tau. Betul. Saya duduk rumah, saya berkurung, saya sosial saya tu terbatas. Jadi dia ada sikit lah, ada sikit efek kat saya tu, dia keyakinan diri saya tu tak ada, tak ada sangat. Kan? Macam yang semangat kita dah luntur sikit lah. So kita kena bangkit balik semangat kita tu. Tapi sekarang betul, dah okey dah Ustazah, dah berani dah okey dah, dah buat live tu. Itulah. Dia pelan-pelan kadang-kadang tu dia tak boleh mengejut macam tu. Betul. Daripada mula-mula saya letak gambar DP saya tu gambar kartun. Betul. Betul bermula saya letak gambar kartun. Lepas pada tu saya tukar pada gambar saya sendiri. Sikit-sikit kak dia pelan-pelan, dia tak boleh orang kata apa mengejut macam tu tak boleh kan. Tak boleh tak boleh mengejut nanti jadi betul. Shock pula. Betul. Dia nak bina keyakinan tu sebenarnya. Itu je yang saya nak tu kat TikTok ni. Itu je lah. Yelah. Macam Umi. Umi pun berani. Umi pun buka je kat Umi. Yelah. Itulah. Lepas tu saya dah kenal-kenal. Saya mengajar ngaji ni kan. Saya kenal jiran-jiran tetangga saya ni kan. Barulah. Baru semangat tu orang kata apa. Orang kata apa pulih lah sikit. Pulih balik. Pulih balik. Macam tu. Alhamdulillah. Tapi semalam lagi okey. Semalam kita berjumpa ramai-ramai kan semalam. Yelah, sembang-sembang kan? Sembang-sembang. Sebab sahab aku 2 pagi. Tak, masa tu yang boleh nak sembang kak. Masa lain memang tak dapat. Itulah, betul lah. Sekarang lebih sibuk, ada anak lagi, belajar lagi, mengajar lagi. Itulah, kesedali. Alhamdulillah. Okey kak, tadi okay. Ikut 5 pukul apa kak? Ikut 5, pukul surat 31. Tapi 30 ni nak dengar satu, nak baca balik ke nak dengar satu yang... Yang zakat. Jeng. Ini denda ni denda ni tak apa, saya nak dengar satu ni je. Okey boleh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul azzakarain. Alhamdulillah. Malam nak tidur semalam, Ustazah nak tidur semalam saya ulil. Ini mesti tidur tak lena ni. Tak tidur. Ke dalam mimpi yang kak baca ni kak. Memang baru pagi baca. Oh macam ni. Allah Akbar. Alhamdulillah. Tanya kak semangat tu yang nak kak. Alhamdulillah. Okay. Allah Akbar. Saya belajar daripada kakak-kakak semua ni sebenarnya. Saya kenal tu syukur sangat sebenarnya. Okay. Saya belajar daripada semua. Okey kak. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Okey ni Hamzah Wasa. Okey. Dibaca atas. Okey. Dia baca bawah atas. Okey. La ilaha illallah. Ui panjang menor kat sini kak. Mana? Ila pendek. Ila dua harakat sini.
Dua. Ha ni pendek. Lepas tu illallah ni kak. Pada Allah tu yang panjang tu. Aha, betul-betul. Illallah. Ha, okay. Yeah. La ilaha illallah. La ke pen, la ke dua ke? La Allah. La yang sini yang panjang. Pada illa tu tak panjang. La la. Illallah. Ha gitu. Ha. Ah, panjang. La yang depan panjang. Bukan, tadi akak terbawa-bawa mak lazim kat sini tu. Sedap baca ustazah panjang. Mana ada orang buat rindu kat sini, tak ada. Jadi ngatuk mata sedap baca panjang. Allah Akbar. Okay, penat lah mata ni. Okay, okay. La ilaha illallah. Alhamdulillah. Tentulah. Ha. Okay, ni pula. Muhammadur Rasulullah. Dur. Alhamdulillah. Okey pula. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna shalah. Alhamdulillah. Okey. Al-ana khaffafa. Okey, okey. Okay. Tengoklah ha ni kak, tengok saya. Dia suruh saya dengar dia baca kak. Ah, ya baca. Alhamdulillah. Baca dia baca. Ha, udah apa tadi? Baca. Ha, cepat. Ba. Apa dia sayang? Ba. Ha. Ha ni. Sa. Sa. Ajak asa. Dia dah baca ni dah tadi. Oh pandai adik baca. Ho dah saya ajar ho dah. Dia nak ulang balik yang ini. Ha, lagi sekali cepat opah nak dengar ni. Opah nak dengar. Ba. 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 Tak, okey ni. Tak. Yang ni? Yang ni? Tak. Oi, pandainya. Pandai, kata pandai lah, baby. Anak ustazah bagi tepuk kali 5 bitai, bagus. Cediknya. Allah Akbar. Okey, okey, okey. Okey, okey. Ha, sambung, Kak. Tadi. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Tak apa, biasa, Zahan. Mana ni? Ikut plan kejap. Dia tak boleh nak stress-stress lah, Kak. Okey. Kena sambung Allah. Pantai, kan? Okay. Gimana saja? Okey. Ya. Khaffafa. Bukan, bukan. Eh. Bila sukun, bila berhenti, dia kena khaffaf. Khaffaf. Oh. Saya yang fa ni. Sukun. Tak ingat. Khaffaf. Tak ingat sukun. Okey. Ya Allah, saya ingat saya tak bahasa sukun. Al. Okey. Al-ana khaffaf. Khaffaf. Ah, okey. Isali. Okay. Al-ana khaffaf. Okay, alhamdulillah. Okay. Allahu la ilaha illahu. Okay, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Ar-Rahmanur Rahim. Okey kak. Ayah ni yang saya kata ralat tu kak. Ha ni patut aroma ke? Ayah macam mana? Ha aku kena betulkan baris tu. Dia baris bawah tu. Kan dia tulis situ. Baris depan kan. Ha. Kena tukar kak. Kena tukar ni. Kena betulkan tu baris dia baris bawah. Saya pelik aroma Nur Rahim saya kata tak. Mungkin kira hati ke saya tu. Ha itulah. Ha betul kan kak. Okey okay, okay, betul lah. Okey. Tu ralat tu. Ha okey. Ar-Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Allazi yad'ul yatim. Alhamdulillah. Allahul ladzi rafa'as samawat. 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 Ya betul. Allahu allazi rafa'as samawat. Alhamdulillah. Allazina amanu wattatma'in. Ah, ida. Wattatma'in. In tak panjang. Dia kan pada to tu ada sukun. Dia sukun. Jadi kol-kolah kat sini. Jadi kol-kolah. Watot gitu. Ha, watot main. Watot. Main. Ha, kena, betul kena tekan. Main. Ha. Ha, main. Okay. Watot. Ha. Tato mati tato. Watot. Ha, ini. Ha.
Allazina amanu wattato main wattato mai main wattato main mai betul okay, in tak panjang in ini tak panjang tak ada huruf ya ialah mai mai main main masuk dalam main okey. Wattato main wattato main okey allazi wattato tato kau tak dah tat wattato main wattato main main okey allazina amanu wattato main idak wattato wattato tadi akak macam bunyi wat tot macam tu akak macam ada sabit dia kan okey wattat wattat boleh macam ni okey okey macam mana wattat wattat okey ta ta dengan to ta dengan ta to jadi tat tat wattat wattat macam tu wattat oh wattat oh bukannya ta dengan tu wattat ha watat bukannya bukan to tu maksudnya wow bagi depan dak kak dia bagi atas ni watat ah watat apa hal watat mai watat okey ya betul allazina amanu watat watat main main pendek allazina amanu watat watat mai watot mai watot mai allazina amanu watot mai watot mai nanti saya nak ni. Dengar lagi kak. Ah kada pula dengar boleh tak lain tidur lagi lah malam ni Allah mesti ada juga aduh lah tak apa okay. Tak apa mujahadah kak mujahadah pahala alhamdulillah okey ni. Okey. Al-haqqa. Ah, okey ni yang kata mak lazim tu. Mak lazim kalimi kan enam harakat kan? Ah, enam harakat ni ha. Ah, al-haqqa. Mak lazim kalimi. Okey ni. Okey. Allati tattali'u 'alal afidah. Al-afidah. Jadi satu lagi. Yang mana? Ni lah yang kena tatok wah tatok mai yang ni agak kena tak lena tidur lagi lah malam ni lepas ni saya lepas ni boleh lepas ni dia bagi tugas Allah ada selalu tugas Cik Naim belanja donat kak alhamdulillah terima kasih Cik Naim donat kenyam ke donat hari ni je tak nampak Cik Naim baru masuk Cik Naim masuklah baca Cik Naim Cikgu Naim, bukan ada kelas kan Cikgu Naim ni nak pergi kelas, dia nak pergi ngajar dia ni. Dia suruh makan dulu, dia suruh makan dulu. Sarapan boleh masuk lah. Dia selalu tanya Ustazah dia nak baca. Yang orang lain tak nak baca, dia nak baca dengan Ustazah je. Nampak tu, dia nak siap pergi kerja dah ni katanya, 11:30. Cikgu Naim buat live ke tadi Cikgu Naim? Tadi asal tak ada buat, saya tak cari tak ada tadi asal live dia. Ada ya, lagi 2 hari tu biasan tu. Lagi 2 hari. 2 hari. Oh, nak pergi kerja dah 11:30 Cikgu Naim. Oh, Cikgu Naim ada buat. Botak ni tak nampak tadi. Mau dalam start. Oh, saya mengaji tadi tak nampak. Maaf Cikgu Naim tak masuk tadi. Buat time saya mengajar lah. Saya tak dapat time. Tak dapat masuk lah bila Cikgu Naim buat time Ustaz saya mengajar. Saya panggil anak murid saya buat tap screen kat tempat Cikgu Naim. Cikgu Naim masuklah baca satu helai dulu sebelum pergi mengajar. Sempatlah Ustaz Hakak dulu. Kasihan Cikgu Naim lama tak baca. Rindu suara Cikgu Naim baca. Kalau rindu suara Cikgu Naim kena masuk live dia kak. Masuk live masuk. Nanti okay. Esok pula. Masuk okay, live okay. Cikgu Naim. Masuk live saya. Okey okay, maaf ada salah silap Ustazah. Terima kasih Cikgu Naim kau si rezeki. Semoga dimurahkan rezeki juga Naim. Amin. Amin. Okay, amin. Alhamdulillah. Terima kasih. Jumpa lagi, Kak. Okey, insyaAllah. Alhamdulillah. Terima kasih. Okey, Kak. Allah Abang Kak Asya. Assalamualaikum, Kak. First time nak ngaji dengan saya, kan?
Waalaikumsalam, Ustazah. Ya. Ni ha, okey tak? First time. Okey tak. Nak sambung okay. Dengan Umi ke sana? Ya, akak sambung je dengan Umi tu kak. Sebabnya Umi dia pakai buku tu dia pakai buku tu sama dengan saya kak. Ha. Sekarang ni sambung yang macam Umi ke macam mana Ustaz? Ustazah. Sambung yang Umi. Okey, dengan Umi semalam kak baca berapa? Muka surat berapa kak? Sampai 25. Okey, ikhrok berapa? Ikhrok berapa? Ikhrok satu. Ikhrok satu. Okey, 25 ya. Yang 25 tu dah baca lah. 26 belum. Okey, so hari ni 26 kak. Baca dengan saya 26. Okey, 26 ya, tapi 26 ni kesimpulan je kat sini. Huruf Ain bari atas dia bunyi A. Lepas tu huruf Rin dia bari atas dia bunyi Ro. Okey, huruf Ain dengan huruf Rin dia bentuk dia sama. Bezanya pada titik dan juga bunyi. Ya, yang ni A, yang ni Ro. Ini A, ni Ro. Ya, okey. Macam muka surat 27 kak. Ya. Okey, 27 ni huruf Fa. Fa. Okey, makhraj huruf dia pada bibir ya kak. Fa. Lepas tu ada rasa angin sikit. Fa. Fa. Okey, macam kita sebut lah. Macam kita sebut awal perkataan nama Fa. Farid. Ya, ataupun Faridah. Ya, Farah. Fa. Ha, tapi dia ada angin tu. Dia ada angin tu. Ya, Fa. Fa. Ha, macam tu. Okey, cara baca dia. Kena baca laju tau. Saya tak nak dengar baca fa a ro. Saya tak nak macam tu. Saya nak macam ni. Fa a ro, fa a ro, macam tu. Fa a do, fa a do. Okey, macam tu kak. Boleh? Waalaikumsalam Kak Noor. Terima kasih hadir kak. Okey, cuba baca kak. Okey. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم فأغى الحمد لله فأغى الحمد لله غفصا okay so tu cak panjang gak غفصا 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 okay فتحا okay Rojaza. Okay. Hafadho. Alhamdulillah. Ta'ada. Okay. Sofaro. Okay. Shahadho. Alhamdulillah. Sahadho. Okay. Sofaza. Okay. Sasak. Mana tadi tak kak? Saya pun dah ni lah. Kat mana tadi kak? Sasak. Sini ya? Cucu duduk ni sah. Ada rasa cucu. Oh, oh cucu sasa. Ngaji Sali. Alhamdulillah. Oh, bagus kak cucu ngaji Sali. Duduk tengok buku. Kak Adi, tak apa mula balik sasak. Sasa. Lepas sini lah. Sini. Sasak. Ayah, ayah. Sarozo. Alhamdulillah. Sofala. Okay. Syahadu. Alhamdulillah. Wada'a. Okay. Sarata. Okay. Zafara. Okay. Abata sajaha khoda zaroza. Sashafodokto. Zo'arofa. Nafah sudah sempur. Allah Akbar. Berapa umur cucu? Berapa umur baru, cucu? Baru nak masuk setahun. Dia tengah buah. Memang tengah lah tu. Memang tengah nak belajar banyak tu kak. Banyak nak belajar macam tu. Dia baru nak belajar jalan. Buah lah. Baru nak berdiri jalan. Ha, dia bukan buah tu kak. Dia bukan buah. Bukan buah namanya tu budak ni. Dia kita panggil dia. Tak boleh sebut perkataan buah tu sebab dia satu doa kan. Oh, iyalah. Cakap, perkataan tu doa. Betul kita takut cakap-cakap macam tu kan. Kena cakap inilah tengah nak belajar tu. Banyak benda dia nak belajar. Macam tu. Okey ni kak. Fa. Fa. Study. Tak sebelah lagi. Ya, sat. Macam ni. Saya nak suruh baca daripada belakang kak.
Okey. Oh, ya, ya. Gua baru faham. Fa-ra-a-do-to-do-so-sha-sa. Za, okey. Za-ra-za-da-kho-ha-ja-sa-ta-ba-a. Okey, Alhamdulillah. Okey, bagus Kak Tania. Alhamdulillah. Yes, nanti baca tengoklah petang ni kalau sempat dengan saya, tak sempat dengan Umi malam nanti. Buku yes, surat 28. Sambung yang 28 lah kalau dengan Umi pun. Ya, sambung je Kak. Sebab Umi pun dia tak catat. Satu tak catat dan dia memang akan suruh baca dengan saya tu. Kalau kata dia akan suruh baca dengan saya kalau siapa-siapa nak baca. Boleh, kalih je. Maknanya ikut je. Umi pun akan ikut saya pun akan ikut Umi tu. Okey, terima kasih. Terima kasih Kak Asya. Assalamualaikum. Okey, assalamualaikum Kak Wan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustazah. Daripada mana, Pak? Dekat Singapura. Oh, jauhnya. Oh, first time, Kak. Orang Singapura masuk live saya ni. Waalaikumsalam. Kak siapa? Wiwi. Jangan nak ngaji ke tak? Jangan nak ngaji ke saya naikkan ke tak? Zainul ni. Nama apa, Kak? Wiwi Ustazah. Apanya? Wiwi, saya first time masuk Ustazah. Iya Ustazah. Oh, daripada Singapura? Saya Indonesia, abad kerja dekat Singapura Ustazah. Oh, kerja dekat Singapura. Iya lama Ustazah. Dah. Siapa ni? Belum lagi Ustazah. Boleh request ke? Ni Mamat. Ya. Ada sahabat nak join tak? Dia saya jemput. Okey. Ikhlas apa tadi? Kak? Nak baca dengan saya tu ikhlas apa? Berapa? Ikut ustazah saja. Oh, belum pernah. Lagi lah. Ya, kali-kali masuk multi. Ya, multi tak ada naik pun. Tak, maksudnya memang apa tak ada, memang tak ada baca mana-mana lah dekat siapa-siapa ke, tak ada baca. Ada Ustaz. Ada Ustaz. Baca kat mana sambung je. Dekat room-room. Oh. Saya ikut dia bila Ustaz kasih ikhra berapa saya baca macam tu. Okey. Macam saya bagi pada ikhra 3 boleh? Boleh Ustaz. Ya. Saya ikhra 3 dulu. Ya Ustaz, ya. Boleh. Boleh saya patah balik. Siap Ustazah. Okey, baik. Okay, yang ni kan muka surat 1 ikut 3. InsyaAllah. Okey, dia berbuang. Ustazah balik berbuang. Okey. A'udhu billahi minasyayatanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi. Ni. Tati, Dadi, Nani, Alhamdulillah, Mami, Baba, Alhamdulillah, Bibi, Tata, Bari bangun. Astagfirullahaladzim. Tati, Tati, Titi, Nabata. Alhamdulillah. Baik, Nabati. Alhamdulillah. Najasa. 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 Okey. Najasi. Okey. Balada. Baladi. Hasana. Hasani. Okey. Amila. Syahira. Fahima. Alhamdulillah. Lazima. Okey. Biti jiha dadi di fi fi. Yang ho ho ho. Okey. Bita jihoda. Biti ji. Biti jihoda di fi fi imami. Okey, alhamdulillah. Alhamdulillah. Nama apa tadi ya? Kak Wiwi.
Kak Wi. Kak Kak boleh live saya lagi lah Kak. InsyaAllah saja. Petang pun Kak Umar. Petang, petang pukul berapa Kak? Pukul 5 tentu. Pukul 5 insyaAllah. Pukul 5 InsyaAllah saja. Syukur saja. Sadaqallahulazim. Assalamualaikum Kak Zainun. Waalaikumsalam. Kak Zainun pun baru nak ngaji kan? Baru nak baca dengan saya ni kan? First time ya? Ya, first. Okay Kak. Nak baca yang mana tu Kak? Yang ni boleh lah. Oh, yang ni boleh. Kak pernah ngaji dengan siapa-siapa?